Salam sejahtera dan selamat bertemu sekali lagi dalam siri Visi Harapan untuk Sarawak Baru. Kali ini saya ingin berkongsi mengenai pelancongan. Sarawak dikurniakan dengan alam semula jadi yang indah dan menawarkan potensi besar sebagai tarikan pelancong. Walau bagaimanapun, industri pelancongan kita tidak dibangunkan dengan baik atas beberapa sebab. Antaranya, ekses perhubungan seperti kekurangan penerbangan antarabangsa dan jaringan jalan raya yang tidak lengkap. Satu lagi faktor penyumbang ialah hampir semua inisiatif pelancongan telah diterajui oleh badan-badan kerajaan atau badan-badan berkaitan. Kerajaan tidak mempunyai pengalaman atau kepekaran yang diperlukan untuk menjadikan Sarawak menonjol sebagai destinasi pelancongan yang terkenal di peringkat antarabangsa. Oleh kerana pendekatan ini tidak berjaya sejak beberapa tahun yang lalu, saya percaya bahawa kita perlu mengambil pendekatan yang berbeza ke arah pemasaran dan promosi industri pelancongan Sarawak. Kita akan mengenal pasti pakar pelancongan dan pemain industri untuk mengetuai perubahan dalam strategi kami. Pakar ini akan menyatukan pelan induk pelancongan dalam mengenal pasti dan membangunkan tarikan pelancong kita dari perspektif semula jadi atau kebudayaan. Tidak akan ada campur tangan atau penglibatan kerajaan kecuali untuk menyokong dan memudah cara jika diperlukan. Dengan jekaan kemasukan orang ramai dalam kalangan penduduk tempatan dan pelawat, khususnya daripada perpindahan ibu kota pentadbiran Indonesia ke Kalimantan Timur, Sarawak akan mendapat manfaat daripada peningkatan peluang dalam industri berkaitan hospitality, termasuk industri yang lain seperti pelancong, perubatan, seni dan kraft. Dalam peranan sokongan, kita akan mempromosikan pelancongan tempatan secara agresif dengan menyediakan insentif dan sokongan kepada penggiat pelancongan di negeri ini. Kita akan menyediakan infrastruktur, kemudahan dan perkhidmatan pengangkutan yang berkualiti untuk mengunjung kita. Kita akan berunding untuk penerbangan terus ke lapangan terbang kita apabila perjalanan terbangsa dibuka semula. Kita mempunyai potensi untuk menjadi destinasi popular seperti Bali atau Phuket supaya rakyat kita boleh mendapat manfaat daripada perbelanjaan pelancong dan dengan itu meningkatkan taraf hidup dan kehidupan mereka. Kita akan meneruskan ini secara aktif dalam norma baru untuk menggalak dan menyokong semua pihak berkepentingan dalam memastikan bahawa perniagaan pelancongan dan hospitality pulih dengan cepat, terutamanya ekonomi dan mereka yang bekerja dalam industri ini. Sekian, terima kasih.